apa khabar semua? Hari ini kita akan mempelajari tentang return statement. Return statement adalah satu baris kod yang boleh disertakan di dalam function bagi memulangkan balik information kepada apa sahaja yang memanggil mereka. Sebagai contoh, saya boleh memulangkan jumlah satu operasi atau apa-apa message kepada function yang memanggil mereka. Saya akan menunjukkan bagaimana mahu menggunakan return statement ini dengan membuat satu function yang akan memulangkan hasil kuasa 3 seperti 2 kuasa 3 sama dengan 2 darab 2 darab 2 darab 2. Baiklah. Untuk membuat function yang memulangkan nilai, kita perlu nyatakan function tersebut sebelum main function. Pertama sekali, kita perlu menulis data type bagi nilai yang akan direturnkan, iaitu integer. Disebabkan kita ingin memulangkan nilai bagi kuasa 3, saya akan menulis int. Dan nama untuk function ini adalah kuasa 3. Dan dalam kurungan ini, saya akan letakkan data type bagi parameter yang akan dilakukan kepada function tersebut, iaitu integer juga. Ini dipanggil sebagai function prototype. Okey, seterusnya saya akan definekan function tersebut. Untuk menulis function ini, kita perlu memastikan line baris ini sama seperti function prototype, iaitu integer kuasa 3 dalam kurungan int dan juga variable yang akan dilalukan. Contohnya n. Buka kurungan dan int hasil sama dengan n darab n return hasil. Dan di main pula, contohnya saya ingin melalukan nilai di main pula, jika saya ingin memulangkan nilai A yang sama dengan 4, dan untuk memanggil function kuasa 3 ini, anda perlu menulis kuasa 3 dan dalam ini variable yang anda ingin lalukan kepada function tersebut. Right. Dan tetapi untuk menunjukkan nilai bagi cube 4, anda menulis printf %d tiga. Okey, anda boleh lihat nilai yang dipulangkan adalah 64, iaitu 4 darab 4 darab 4 jadi 64. Jadi apa yang kita lakukan tadi adalah kita menulis function tersebut dan operasi yang ingin dijalankan dan memulangkan balik hasil kepada main function yang memanggil function tersebut di sini. Disebabkan program dijalankan daripada line pertama hingga ke bawah, anda boleh lihat 4 ni diberikan nilai 4 kepada variable A, dan di dalam variable A ini adalah nombor 4, dan nombor 4 itu dipaskan kepada function ini. Maksudnya n ini sudah menjadi nombor 4. 4 darab 4 darab 4 sama dengan 64. Function ini juga boleh ditulis dengan lebih mudah jika kita menulis n darab n ini di return statement tersebut. Anda masih juga akan mendapat nilai yang sama, iaitu 64. Lihat.
Seterusnya, penting untuk anda tahu bahawa return statement ini akan menyebabkan kita keluar dari function tersebut. Sebagai contoh, jika anda meletakkan satu line selepas return statement ini seperti print hello, line ini tidak akan dibaca oleh program dan akan dilangkaui. Jika anda runkan program ini, anda tidak akan nampak kataan hello itu ditunjukkan. Soalan yang kebiasaan ditanya adalah, boleh atau tidak kita menulis function sebelum main? Jawapannya adalah boleh. Malah anda tidak perlu menulis function prototype seperti ini. Masih boleh. Function ini masih boleh diakses oleh main function. Sebenarnya, kegunaan function prototype itu adalah anda boleh mengakses function dari mana-mana sahaja sekiranya tiada function prototype. Main function ini tidak dapat mengenal pasti function tersebut. Itu sahaja.